I've fallen. Wait a second. What is that thing down there? Ipin, Ipin, bangun. Jom. Jom. Jom? Ke mana? Buka puasa. Yang gurih. Ish, ish, ish. Ramailah ni. Bangun. Ih, kacau lah kak ni. Ipin tengah sedap mimpi makan ayam goreng. Ih, samalah mimpi kita. Ium. Ha, eloklah mimpi makan. Nak, nak, nak. Kalau nak, cepat pergi mandi. The end. Part 2 is coming soon.